labbaika la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata la syarika lak. Pukul 7.20. Time ni memang tak ramai orang. Boleh main datang tawaf, solat sunat, baca ceramah Profesor Muhammad Kamil. Dia kata, bila dia bayangkan, sekali kita semayang, dia multiply 100,000 kat sini. Solat lah, solat kan. Kalau kita kira, kita duduk di Malaysia pun, kita tak mampu nak solat macam tu. Sini peluang. Beratus-ratus ribu. Jadi berjuta-juta boleh dia kira, ambil kekal itu. Bayangkan dia, sehari duduk, solat lima waktu, plus solat sunat pun semua. Jadi berjuta-juta. Ini Indonesia. Indonesia dia orang 30% daripada total jemaah kita 33,000 kan. Mereka asalnya dalam 300,000 orang, 300 ke 400,000 orang sekali mai. Yang banyak tulisan-tulisan bahasa Melayu ni bukan bahasa kita, bahasa Indonesia. Mereka ramai. Second ramai India, Bangladesh. Yeah. Sri Lanka. Itu third. Population pun hampir. Dari segi kuota. Kan? Number of kuota. Indonesia 300,000 lebih. Kat 400,000. Kat setengah juta. Yeah. Lepas tu baru mai jemaah India dengan Pakistan. Dengan Bangladesh. Sri Lanka. Lepas tu baru Arab. So kita tahu lah populasi orang Islam dalam dunia ni banyak belah sana. Orang Arab tak seramai tu. Dia ramai. Pakistan ramai. Tapi pasal apa jemaah haji Malaysia terkenal walaupun dia tak ramai? Pasal kita pun murah. Kita suka hulok kan. Malaysia bagus. Hulok mai serial. Driver tak ada sendiri. Bancuh sendiri. Assalamualaikum.